Enggak manakin. Eh, los dulu aja. Lalu di. Heran. Dang Devi ya. Melulu di mana lagi lo? Ya, om apa anak? Nang lo jai. Ah, iya begil tuh manakin. Kita bisa apa ya ini? Ah ini. Oh, no, no, ni jalan ni mi. Ia dah kau materi dek. Ulu, ulu ni. Akhir dia dapat juga. Iya ya, nengenang. Itu kilo. Hai, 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 ini saya. Belum kerja loh bang. Tarikan, dia betul. Unang, unang kita tarik barang pakai tangan. Udah kita tarik barang pakai tangan. Ini mau kita pakai tangan. Tangguh, tangguh. Ini sana lah. Yu yu ningi nang ningi. Yu ngam tolong tahan. Yu. Ahadi. Ahadi. Nengi nengi nengi. Awas. Kol. Panganan sauda. Yu om apa nak nama nak Ricky. Kopi kopi kopi. Apa minuman? Langpal mahu mana tepe kopi asal mana ikon. Terus, terus. Ningi. Eh siak di. Langi mak, langi mak, langi. Langi mak, langi. Bantu, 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 angkat, angkat. Iya, iya, iya. Angkat, angkat. Tahan, ya tak ah, harus rabi tu. Ya hadi. Tang lo melu eh. Tahan lo tegel ni lek. Tahan, tahan. Tahan, tahan ni. Iya. Foto dulu. Oke, oke. Keluar, keluar, asmarigat. Ayo keluar, keluar, keluar. Keluar. Baik, majalah udarat. Opa mau opa. Opa aku unang berdua. Hei, jogging, jogging, jogging. Adi. Adi lega. Wah, hadilakan. Gimana saya ada? Foto dulu. Foto dulu.